Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, hari ni kita akan buat food review. Sambung food review. Saya di sini bersama saya. Hai, saya Ilya. Ya, Ilya. Daripada channel sebelah. Okay, hari ni kita akan review yang pertama. Honey bar daripada ni, madu daripada Syuib ya, Syuib. Sarang madu. Oh, ni. Nampak sedap Oh, kan? nak buka out. Nampak sedap kan? Okay, lepas tu Kita ada popcorn. Ni popcorn ni kita orang beli kat pantai. Popcorn ni kita orang beli kat pantai. Sebab ada orang jual. Muka dia sedih. So kita orang kesian, kita orang beli. ya, saya ada kawan juga yang jual ni. Nama dia Toge. Ya. Ya, Toge. Okay. Dia kata popcorn ni ada dia punya apa? Special powder. Serbuk misteri. Tuan tanya rasa apa pun dia kata misteri. So kita tengok lepas ni lah. Lagi kita ada apa? Okay. Ada ni. Jatuh. Ni apa? Ni deep fried golden Oreos. Ni masak sendiri ya, dia masak. Okay, tu yang terakhir apa? Vietnamese spring roll. Ya, betul. Yang ni pun kita nak masak sama-sama. Yang dah koyak beberapa kali. Okay, jom. Mula-mula nak try deep fried Oreo dulu lah. Deep fried Oreo. Bismillah. Oreo kalau putih. Sedap. Dia rasa macam welcome Oreo. Ya, yang ni pakai batter pancake pisang So Sebab salah beli. sedap juga sebenarnya. Rasa Boleh lah. sedap kan? Rasa pisang, rasa golden Oreos, rasa vanilla tu semua cukup lah. Okey lah. Boleh lah, boleh lah. Dia manis tu, dia manis daripada Oreo. Kan dia ada cream ni. Boleh lah. Next. Okay, seterusnya kita akan makan ni Vietnamese spring roll. Spring roll. Kita masak sendiri. Sos ni pun masak sendiri. Ni masak Special. special. Okay. Selenci. Try. Oh ni. Bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu kena buat sendiri, tengok padat. Nampak? Okey. Lebih padat. So, lepas ni siapa yang teringin nak makan Vietnamese roll, buatlah sendiri. Lagi puas hati. So, ada sumun, ada apa ni? Salad, ada timun, ada ketam, ada udang. Makan dulu. Kita akan review sarang madu. Madu sarang. Madu sarang Honeycomb. Honeycomb. Ini. Ini yang orang nak tengok ni sebenarnya. Nampak? Tak nak baut. Dia kena tongin sikit. 700 gram. Jadi nanti saya akan tagkan tuan punya ni yang saya beli dekat apa? Instagram. Dekat description box down below. Excited. Nampak tak? Tak nampak ni yang tolak depan, tak depan. Ya. Dah berjaya buka ya.
Tak sabar nak rasa. Kita potong. Nah. Iya. Iya. Dia benda ni dia makan, dia kena keluarkan ke? Orang kata dia sedut je. Tapi I ada tengok yang telan sekali. Ni kunyah. Mana tutup dia tadi? Nak tutup. Yeah. Okay. Ni first time makan ya. Excited ni. Senang main ni. Main. Manisnya. Manis mati. Sedap ni. Sangat penting telan ni. Ha? Keluarkan. Dan. Sedap ni. Sedap. Suka dah. Madu tak? Sedapnya. So madu dia tak rasa gula Madu dia memang rasa 100% honey. Ya, 100%. Fine. Jadi boleh dapatkan madu sarang lebah Baik Syuib. by Syuib. Bro, terbaik bro Syuib. Tak lagi. Lagi tak? Nak ni. Even dekat sarang dia ni pun banyak madu. So tak payah beli ni lah, madu asing. Kalau macam confused nak beli madu ke, nak beli honeycomb ke, better beli honeycomb sebab you get the experience sucking the honey from the honeycomb and at the same time dia banyak gila keluar madu kat dalam bekas ni. If you don't believe it, tengoklah. Beli ikan yang kedua. Ambil. Saya tu. Memang sedap guys, serius. Dia sebenarnya kalau tengok dalam apa orang macam kunyah kan, sebenarnya dia macam kemam tau. Masuk dalam mulut dia kemam kan. So sedut madu, lepas tu dia punya ni putih-putih ni Dia punya wet. nak telan pun boleh, nak buang pun boleh. Tapi yang penting sedap lah. Sedap Memang lah. 100% Worth it. Yes. Ni kami crave ni dah lama ni. Sedap. Memang tak menyesal guys. Memanglah mahal sikit tapi you dapatlah madu 100% ni. Dapat kepuasan madu dia tu. Benar. Sedap. Serius. Tak betul. Tak tipu. So siapa yang macam tak agak-agak nak beli sebab mahal kan, sebabkan makan kan, so buat treat as yourself reward lah. Betul. Lagipun madu ni bagus untuk kesihatan. Ada banyak khasiat dia. Betul. Even dekat dia punya packaging pun ada cakap hadis pasal diriwayatkan oleh Bukhari dari Aisyah radhiyallahu anhu. Katanya Nabi SAW amat gemar makanan manis-manis dan madu. So that's it. So I think to invest
some of your money on this honeycomb is very worth it lah. Jadi saya pernah try kalau beli madu yang dekat supermarket tu, dia memang kalau apa kondensasinya dia, madu tu last dia akan nampak gula kat bawah tu. Yang terakhir, absolute popcorn. Yang oleh seller pantai. Okay, kita beli ni kat pantai. Kita nak try lah absolute popcorn ni. Jadi kita akan buat dua bag. Satu makan dia dengan begitu saja. Lagi satu kita akan letak di guna ni. Special powder dia. Special powder dia. Tak semua, tak sikit je. Goncang. Flavor extra caramel. So dia rasa Extra macam mana tu? Mari kita lah. try. Popcorn biji. Nak dibagi. Popcorn biji. Okay. Sekarang ni kita rasa dengan, saya rasa saya dah faham lah kenapa dia panggil mystery powder. Sebab Satukan rasa. Sebab bila masuk dengan ni dia rasa macam wow, misteri dia rasa. Tadi kita beritahu harga lah yang kita beli. Okay, macam ni kami beli 700 gram, harga dia RM129. So memang bukan nak cakap saya ada duit ke apa, tapi memang berbaloi. Banyak pula tu. Banyak nampak ni madu dia kan. Rasa memang siapa yang crave ada telur yang tu dah boleh dah beli. Memang beli guys, tak rugi. RM129 tapi kepuasan syahdu. Macam tu. Okay, ni popcorn ni aku beli berapa tu kan? RM19.90. RM19.90. Tapi tak rugi sebab Banyak. Lepas tu dengan mystery powder dia lagi RM19.90. Food review kita pada hari ni lebih tumpuan kepada sarang madu ni dengan absolute popcorn ni. Yang ni macam just kita nak tunjuk-tunjuk je lah kan. Extra. Ni golden Oreos. Vietnamese roll, buat sendiri, sos sendiri. Madu sarang daripada Shoaib. Dan juga absolute popcorn. Okay, itu saja daripada kami. Don't forget to Subscribe and like and comment dekat bawah. you guys boleh letak di ruang komen kami untuk buat food review apa selepas ini. Okay, itu saja daripada kami. Jangan lupa. Bye bye. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.